Okay, Assalamualaikum guys. Hari ni kita makan di restoran nelayan di Kota Kinabalu, iaitu di Taman Tun Fuad, Kota Kinabalu, di mana di sini ada makanan seafood yang terkenal di Kota Kinabalu. Dan di sini memang dekat dengan Taman Tun Fuad ni, memang tempat orang berjogging dan juga hiking dan sebagainya. Di sini memang ramai, terutamanya pelancong-pelancong yang datang daripada sekitar Malaysia dan luar negara. Hidup aku bagai mimpi, hidup aku bagai mimpi. Banyak sudah ku lihat, semuanya ku ingat. Hidup aku bagai mimpi, betul-betul macam mimpi. Banyak sudah ku lihat, semuanya ku ingat. Datang macam reality. Okay guys, kita dah akan try makanan dekat restoran nelayan ni. So apa yang saya ambil adalah udang, ada ketam, ada ikan, dan ayam dengan sayur lah. So kita akan try ayam dulu. Baik. Dia crunchy, tapi dia rasa macam manis-manis. Hidup aku langgar scene, langgar tak peduli siapa. Macam dalam mimpi, realitinya berbeza. Kalau dulu duduk belakang, sekarang nak sapu rata. Kalau dulu beli tiket, sekarang panggung kita punya. Itu dulu lain, macam cara kerja lain. Salam lain, macam-macam salam lain. Kerja cara lain-lain, macam-macam kau tak akan faham benda yang kami buat. Back to back with my click, posisi paling kuat. Jalanku like a musical, tahu buat langkah untuk jadi terkenal. Tiba masa ku go dan blow dan set a goal. Berjutaan terkawal, under control. Terbang atas langit, pembawaan terkawal, rendah
aku bagai mimpi. Hidup aku bagai mimpi. Banyak sudah ku lihat, semuanya ku ingat. Hidup aku bagai mimpi. Betul-betul macam mimpi.